Sebuah NGO yang dikenali sebagai Persatuan Sahabat Ulul Amri Malaysia meminta orang ramai menghadiri perhimpunan bagi menghentikan penganiayaan terhadap bekas Perdana Menteri Najib Razak di bangunan PWTC Kuala Lumpur pada 23 Januari ini. Pengerusi Persatuan Sahabat Ulul Amri Malaysia, Syed Muhammad Imran Syed Abdul Aziz berkata, bekas Perdana Menteri itu telah dizalimi dan dinafikan hak mendapat keadilan dalam kes mahkamah yang dihadapinya. Syed Muhammad Imran juga mendakwa, SPRM telah menyembunyikan bukti-bukti baru yang boleh membebaskan Najib daripada kesemua dituduh di mahkamah. Dengan ini kami memohon agar rakyat dan kesemua pihak yang bersimpati juga dapat merasai bahwa Dato' Sri Najib Razak sebenarnya telah dianiaya, dizalimi, ditindas, dikasari, dikejami serta dinafikan hak dan keadilan supaya hadir beramai-ramai pada 23 Januari jam 10 pagi hingga 1 petang di aras 4 PWTC Kuala Lumpur, katanya.